Rafizi Ramli antara yang disenaraikan sebagai calon bagi pilihan raya kecil Dun Rantau tidak lama lagi. Pengesahan dibuat Ketua Umum PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Yes, yes. I mean, nothing is definite for now. Why are you proposing anybody? Oh, you want you to be an Adun? Yeah. I'm sure he is more qualified than that. Ada nama Rafizi di bangkit. Datuk Seri Anwar bercakap pada sidang media selepas perasmian Kongres Nasional PKR 2018 di Shah Alam, Selangor. Semalam kabar angin tersebar luas mendakwa Rafizi yang juga bekas anggota Parlimen Pandan bakal dipilih PKR untuk bertanding pada PRK Dun Rantau. Mahkamah Khas Pilihan Raya semalam memutuskan kemenangan Datuk Seri Muhammad Hassan pada Pilihan Raya Umum ke-14 tidak sah dan terbatal. Seterusnya mengarahkan PRK Dun itu diadakan serta-merta.